Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera. Tuan-tuan, tolong share, tolong like, tolong subscribe. Terkini senarai penuh kabinet Malaysia. Okey. Putrajaya Perdana Menteri, Dato' Syawal Anwar Ibrahim mengumumkan rombakan kabinet di bangunan put, uh, Perdana hari ini uh, dan kita dapati kementerian-kementerian yang, yang, yang ada. Kementerian Komunikasi antaranya telah di, dipecahkan kepada kedua iaitu Digital kepada Gobind Singh. Ada juga kementerian yang ditambah, uh, antaranya Kementerian uh, Alam Sekitar juga ditambah. Dr. Zaleha ditukar daripada Menteri Kesihatan kepada Menteri Wilayah uh, dan juga ada pertambahan timbalan menteri yang baru. So, akhirnya uh, menteri bertambah daripada 28 ke 31 tapi still antara yang rendah jugalah warna seluruh ini dan juga timbalan menteri bertambah dari 27 ke 29 kalau, kalau tak silap saya lah. So, rombakan ini berlaku. Cuma... Um, saya sebenarnya to be honest lah kata tuan um, eh saya tidak ada masalah kepada rombakan ini secara keseluruhan. Dan kita kena ingat eh rombakan bukan bermakna uh, menteri itu tidak perform atau sebagainya. Berkemungkinan ada orang yang mungkin lebih baik, lebih layak, ada kemungkinan contohnya ada beberapa kementerian yang telah dipecahkan. Berkemungkinan setelah melihat Perdana Menteri melihat bahawa bebanan itu perlu dipecahkan. Uh, ada di antara kementerian yang mana agensinya terlalu banyak. Contoh kita kata KKD, Kementerian Komunikasi dan Digital, dan Digital itu banyak menyentuh banyak perkara lain, uh, agensi lain dan kementerian lain, sehingga perlu kepada pemantauan sendiri. JCOM di bawah perdana menteri sekarang ini diletakkan di bawah menteri komunikasi. Ha, sekarang ini diletakkan di bawah menteri komunikasi secara sah menurut uh, kabinet tadi uh, beberapa hari yang lepas. Baik. Now, cuma concern saya, eh, ini bukan marah saya tak concern. Concern saya adalah Apabila tindakan ini dibuat tanpa ada saya tak tahu sama ada Dr Seri Anwar ada berbincang dengan menteri tersebut dan juga berbincang dengan orang yang bakal dilantik dalam satu tempoh yang cukup. Kerana bagi saya kalau sekiranya perkara sebesar sebegini hendak dilakukan kena terdapat perbincangan. Kenapa saya kata kena terdapat perbincangan? Sebab kena ada handover job, handover work tu kena berlaku. Kalau tidak hari ini announce esok tiba-tiba jadi menteri yang tak menteri tiba-tiba kena keluar pejabat adakah ter, berlaku terdapat ada tak berlaku handshake ada tak berlaku hand over job yang proper saya saya nyatakan demikian kerana saya agak terkejut juga eh, apabila tiba-tiba menteri kesihatan kata bahawa kita kena guna balik mask dan juga terdapat booster ketiga. Saya tak tahu wajib atau tidak. Now, saya bukan anti-vaksin. Eh. Saya ambil vaksin. Ha, nanti orang kata anti-vaksin apa-apa. Bukan. Saya ambil vaksin. Cuma, dalam keadaan kita dah ada vaksin dan kita dah berbelanja bilion ringgit, justifikasi kepada booster ketiga ini kenapa? Kenapa ada justifikasi kepada booster yang ketiga? So, timbul persoalan kerana kita risau bahawa terdapat daulah terpendam yang masih lagi cuba hendak masuk ke dalam kerajaan untuk mendapat dana dan laba melalui ketakutan yang sebenarnya mungkin our ministers are ill-informed. Faham maksud saya? Eh? Bukannya menteri kita yang terlibat. Tak, menteri kita ill-inform. Tidak di-brief secara betul. Saya tak menuduh. Tetapi dalam pertukaran, satu hari pertukaran, tiba-tiba dua perkara besar. Nak buat pakai mask balik. Yang kedua, tiba-tiba booster keluar. Adakah benda ini sudah dilihat sebelum ini atau tiba-tiba benda itu di-push di kepada menteri yang ada dan dalam keadaan menteri itu tak tahu apa-apa, tiba-tiba dia kata, okey, setuju untuk nak laksanakan. Is that what happening? So kita kena demand lah. Kita kena tanya. Why, why? kenapa perkara itu berlaku? Why is that so? Is that really? Adakah perkara ini baru di is an, is an afterthought kepada menteri YB Menteri Kesihatan atau bagaimana? Atau atau <laughs> atau saya stop kat situ lah. Kan? So bagaimana? Sebab kita kena faham tuan-tuan eh, di dalam kementerian-kementerian ini bukan semua ahli penjawat awam ni bukan semua masih terdapat pemain-pemain yang akan meletakkan agenda mereka sebab bila kita bercakap tentang reformasi of course akan ada penentangan dan mereka akan bermuka-muka dengan kita of course so kita tak nak agenda yang mereka letak ke depan itu akhirnya orang kata apa menekan ataupun mendahului agenda reformasi yang kita nak lakukan kita dalam keadaan being naif, kita being, orang kata apa, Oh tak apa, bersangka baik dengan pegawai-pegawai ini, akhirnya kita kata, tak apalah, kita teruskan. Now, I'm not saying ada, I'm just saying, kalau tak ada, atau kalau ada, kena buat proper, apa orang kata, proper, uh, what do you call that? Kena buat proper lah, kena buat proper, um, handing over. Ha, kena ada proper, Penjelasan kepada rakyat. Is that really what's going on right now? And then satu lagi masalahnya sekarang dengan uh, apa orang kata agensi seperti Pfizer. Ha, banyak syarikat-syarikat sekarang ini ada ataupun negara sekarang ini ada masalah dengan Pfizer. Antara vaksin yang termahal tetapi sekarang ini ada isu mengenai perkara tersebut. Cuma whether our government ataupun pegawai kerajaan kita nak admit kepada menteri atau tidak. That is another question. And There is another question. Yeah, virus itu benar. Virus itu berlaku. Pandemik berlaku. Cuma, kita dalam keadaan tersepit dan terhimpit, kita kata, pada masa itu ada kita risaukan orang mengambil kesempatan terhadap wang negara kita. Kita tengok, lebih setengah juta, hampir satu bilion, setengah juta dia belanjakan untuk vaksin dan akhirnya dibuang begitu saja. Dibuang begitu saja. Sebab kata KJ dia kata, ala biasalah kita beli lebih tak apa. Setengah juta tuan-tuan Half a billion Jangan kata tak apa Be accountable Walaupun dikata Negara lain I don't care about negara lain Kita tinggal kat Malaysia I don't care about negara lain Kita kena be vigilant Dalam perkara ini Okay uh.